대국된 기두장 특별한 소스 양상추 치즈 피크 양파까지 오 아 awak kau ni kenapa duk tengok-tengok awak punya tening berambus malaslah hari ni tujuh subjek kan I lupa bawa baki PJ waktu pertama ke mampuslah I siapa baik hati boleh pinjamkan I tak ada ke cikgu saya sakit kepala saya buat kerja rumah sampai lewat semalam sebenarnya berlapar apa Sumpah, tak tipu. Ya, saya cakap cakap awak. Terima kasih, cikgu. Saya tak sempat cakap apa-apa lagi. Kepang ria sun sego kita tidur jam. Sipelan sos yang sangcu. Cijil pika yang pakaji. Oh,